Yang membezakan Suis satu hala, Suis dua hala, Suis perantaraan adalah binaan belakang. Okay, ini adalah binaan belakang Suis. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, jumpa lagi kita hari ini. Dan hari ini saya nak kongsikan satu perkara berkenaan dengan Suis. Okay, apa itu Suis dalam pendawaian? Okay, jom kita tengok. Okay, di sini saya akan tunjukkan beberapa jenis Suis yang biasa kita gunakan dalam pendawaian elektrik. Dan sebelum kita tengok jenis-jenis Suis yang ada, kita kena tahu dulu apa fungsi Suis. Okay, fungsi Suis adalah fungsi dia adalah memutus dan menyambungkan sesuatu litar. Itu adalah fungsi asas Suis yang kita kena tahu. Contoh, kalau kita on Suis, litar akan menyala, dan kita offkan Suis, litar akan terpadam. Kalau kita ambil contoh lampu, bila kita onkan Suis, lampu akan menyala, dan bila kita offkan Suis, lampu akan padam. Itu adalah fungsi asas Suis. Okey, kita tengok pula jenis-jenis Suis yang ada dalam pendawaian elektrik. Dalam pendawaian elektrik, asas dalam pendawaian elektrik, kebiasaannya kita akan gunakan 3 Suis yang asas kita akan gunakan. Yang pertama adalah Suis satu hala, yang kedua Suis dua hala, dan yang ketiga adalah Suis perantaraan. Apa itu Suis satu hala, apa itu Suis dua hala, dan apa itu Suis perantaraan, saya akan terangkan dalam topik kita pada kali ini. Okey, kita masuk kepada Suis yang pertama, iaitu Suis satu hala. Kalau kita tengok Suis satu hala, binaan luar dia macam ni. Okay, ini adalah Suis. Yang membezakan Suis satu hala, Suis dua hala, Suis perantaraan adalah binaan belakang. Ini binaan belakang Suis yang saya nyatakan tadi. Macam mana kita nak kenal Suis itu Suis satu hala, Suis perantaraan atau Suis dua hala? Kita tengok belakang. Dan ketiga-tiga Suis ini mempunyai fungsinya yang berbeza. Fungsi asas sama. Fungsi asas memutus dan menyambungkan litar. Tetapi untuk fungsi lain saya akan terangkan sekejap lagi. Untuk Suis satu hala, dia ada 2 terminal. Okay, pertama, kalau kita tengok dekat belakang ni, dia ada tulis supply atau command. Okay, yang ada tulis supply itu adalah kita biasa panggil dia terminal command, dan terminal yang kedua adalah terminal L1. Terminal command, terminal L1. Biasanya untuk terminal command, dia akan ada satu kabel yang datang daripada supply, iaitu daripada DB, akan masuk terus ke common, dan L1 akan terus ke lampu. Okey, itu adalah macam mana kaedah penyambungan untuk Suis satu hala. Yang common datang daripada supply DB, yang L1 terus ke lampu. Jadi fungsi Suis ini, bila kita on, supply akan masuk terus ke lampu, dan lampu akan menyala. Dan bila kita off, dia akan memutuskan antara command dan L1, dan lampu akan padam. Itu adalah macam mana fungsi dan juga penyambungan untuk Suis satu hala. Kita masuk kepada Suis yang kedua, iaitu Suis dua hala. Okay, ini adalah Suis dua hala. Kalau kita tengok depan dia adalah sama macam Suis satu hala tadi, tetapi binaan belakang dia berbeza. Suis satu hala ada 2 terminal, Suis dua hala dia ada 3 terminal. Dan fungsi untuk Suis dua hala, dia kena ada 2 Suis dua hala, baru Suis dua hala dapat berfungsi. Di mana kalau kita tengok terminal Suis dua hala, dia ada 3 terminal, yang mana terminal tengah-tengah ini adalah terminal command, kemudian terminal L1, dan kemudian terminal L2. Biasa command akan datang daripada supply DB, dan untuk L1 dan L2 dia akan terus sambung ke
L1 dan L2 Suis dua hala yang satu lagi. Dia kena ada dua Suis dua hala baru dia boleh berfungsi. Okey. L1, L2 untuk Suis satu hala yang pertama akan pergi kepada L1, L2 Suis dua hala yang kedua. Dan command untuk Suis dua hala yang kedua baru akan terus ke lampu. Nah, itu adalah macam mana penyambungan Suis dua hala. Dan di mana kegunaan? Di mana kegunaan Suis dua hala ni biasa kita tengok? Kalau kita tengok di rumah, kita tengok di rumah dulu yang biasa kita tengok. Di rumah, kegunaan Suis dua hala biasanya dia diletakkan pada dua bilik yang menggunakan satu tandas. Okey, dua bilik yang menggunakan satu tandas. Kalau kita tengok bilik yang pertama akan ada satu Suis dua hala dan bilik kedua akan ada satu Suis dua hala yang kedua. Jadi kedua-dua Suis ini boleh on dan off kan lampu untuk bilik air yang sama. Itu kegunaan yang pertama kalau kita tengok dekat rumah. Kalau ada rumah dua tingkat, kalau kita nak naik tangga, kita nak onkan lampu bilik atas daripada bawah. Ada satu Suis dekat bawah, kita akan onkan Suis tersebut, lampu bilik atas akan menyala. Jadi kita akan naik tangga terus ke bilik atas. Dan macam mana kita nak offkan lampu? Kita akan offkan Suis untuk Suis dua hala yang kedua dekat atas pula. Kita offkan. Jadi lampu pun akan padam. Itu fungsi yang kedua. Sebenarnya kita tak pasti kalau kita kat rumah, kita tak nampak binaan luar ni, kita pun tak tahu tu Suis dua hala. Tetapi sebenarnya itu adalah fungsi Suis dua hala di mana dan perlu ia diletakkan. Kalau kita pakai Suis satu hala pun tak ada masalah kalau kita letak di bawah. Tetapi bila kita dah naik atas, kita nak offkan Suis, kita kena turun balik. Kita kena turun balik, offkan, dah gelap balik dekat atas. Jadi sesuainya adalah kita pakai Suis dua hala. Okey, itu adalah macam mana penyambungan dan juga macam mana kegunaan Suis dua hala. Okey, untuk Suis yang ketiga, kita akan tengok Suis perantaraan. Binaan depan pun masih sama, cuma yang membezakan adalah belakang. Okey. Untuk Suis perantaraan ni, dia ada 4 terminal. Okay, dia ada 4 terminal. Di mana terminal pertama kita namakan L1, terminal kedua kita namakan L2, terminal ketiga L3, terminal keempat adalah L4. Dan Suis perantaraan ini berfungsi bersama-sama dengan dua Suis dua hala. Dia mesti ada partner dia. Partner dia adalah dua Suis dua hala, di mana kedudukan Suis perantaraan dia diletakkan di tengah-tengah antara Suis dua hala yang pertama dan Suis dua hala yang kedua. Itu dinamakan Suis perantaraan. Dia letak di tengah-tengah. Jadi penyambungan dia, kita tengok dia ada L1, L2, L3 dan L4. Nah, kalau kita tengok Suis dua hala, dia ada L1, L2, command L1 dan L2. Untuk kaedah penyambungan dua Suis dua hala dan satu Suis perantaraan, kita boleh tengok untuk command Suis dua hala yang pertama biasanya datang daripada supply lah. Okay, daripada supply akan masuk ke command Suis dua hala yang pertama. L1 dan L2 Suis dua hala akan disambungkan ke L1 dan L3 Suis perantaraan. Okay, saya ulang sekali lagi. L1, L2 Suis dua hala yang pertama akan masuk ke L1 dan L3 Suis perantaraan. Itu untuk penyambungan yang pertama. Untuk penyambungan yang kedua daripada Suis perantaraan kepada Suis dua hala yang kedua adalah L2 dan L4. Saya ulang sekali lagi, L2 dan L4 Suis perantaraan akan sambung kepada L1 dan L2 Suis dua hala yang kedua. Okay. L1 dan 3 daripada L1, L2 Suis dua hala yang pertama. 2, L2 dan L4 daripada Suis perantaraan akan masuk ke L1 dan L2 Suis dua hala yang kedua. Dan Suis dua hala yang kedua, command dia akan terus pergi ke lampu. Itu adalah penyambungan Suis perantaraan dan yang disambungkan bersama-sama dengan dua Suis
dua hala. Itu adalah kawan dia. Okay? Untuk kita pasang Suis perantaraan, kita kena ada kawan dia. Kawan dia adalah dua Suis, dua hala. Di mana kegunaan? Okay, di mana pula kegunaan Suis perantaraan ni? Tadi Suis dua hala saya dah beritahu. Dia diletakkan di bilik, kita letakkan di dua bilik yang ada satu bilik air dan juga tangga. Untuk Suis perantaraan ni kita biasa letak bila mana kalau kita tengok sesuatu tempat tu ada bilik yang panjang. Okay? Bilik yang panjang dan kita kena onkan untuk masuk bilik yang pertama, pintu yang pertama, kita onkan lampu. Okay? Kalau bilik tu panjang, contohnya dewan, kita berada di tengah-tengah. Kita ada satu Suis perantaraan di situ dan kita boleh matikan juga guna Suis perantaraan itu. Dan bila kita nak keluar pintu belakang, kita nak offkan lampu juga, pun kita boleh gunakan untuk Suis dua hala yang kedua. Itu adalah kegunaan Suis perantaraan dan juga dua Suis dua hala yang kita sambung tadi. Itu adalah kegunaan Suis yang ada di dalam pendawaian. Ini adalah Suis asas. Suis satu hala, Suis dua hala dan Suis perantaraan. Suis satu hala kita boleh gunakan Suis itu saja untuk kita on offkan lampu. Untuk Suis dua hala kita kena ada dua Suis dua hala untuk kita buat penyambungan baru kita boleh on dan offkan lampu. Dan Suis perantaraan kita gunakan bila mana dia perlu ada dua Suis dua hala untuk kita sambungkan dan kita hidup dan matikan lampu. Okay, itu adalah kegunaan Suis yang ada dalam pendawaian. Dan saya harap untuk perkongsian saya pada kali ini akan dapat memberi manfaat dan juga ilmu yang baru kepada mana-mana yang baru nak belajar dalam pendawaian. Itu saja perkongsian saya pada kali ini. Kita jumpa lagi untuk perkongsian yang akan datang. Terima kasih. Jumpa lagi.